Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini saya nak bercakap buku pasal buku abjad huruf kecil, iaitu buku aktiviti belajar huruf kecil dari huruf A hinggalah huruf Z. Okey, jadi kita tengok kat dalam dia macam mana. Okey, sini dia buat latihan macam latihan garisan putus-putus tau. Jadi, adik-adik ataupun anak-anak boleh ikut je garisan putus-putus ni. Lepas tu kat sini dia ada gambar A for ice cream. Pasal dia dalam bahasa Melayu, B ice kali, ice cream. B for balti. Sampailah huruf Z. Okey, lepas tu dalam tu juga dia ada latihan, sedikit latihan. Isikan tempat kosong dengan huruf yang betul. Macam dang, apa tu anak-anak sambung apa nak dang, gendang, udang, badang, semua tu lah. Jadi sini ada 16 muka surat. Boleh dapatkan daripada kami dengan harga RM11 termasuk poster.